Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaby Oh, kalau korang dulu cakap lain, sekarang cakap lain, kata oh tak apa, tak ada masalah. Dulu-dulu, sekarang-sekarang kadang berbeza. Tapi cuba kalau orang lain. Contohnya macam tuan guru Haji Adi, dulu cakap something, benda itu korang terus jaja sampailah ke sekarang walaupun sudah lebih dari 40 tahun. Inilah nama dia, hipokrit nak mam kita intro dulu. La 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 la, la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebenarnya hari ini saya taklah berapa sihat sangat. Dah dekat seminggu juga tak sihat ni kan. Sebab yelah minggu lepas kita demo sampai 3 hari betul turut. And then saya pun tak begitu rehat sangat dan sebagainya. Masih lagi ada sedikit lemah-lemah lah. Sebab itulah pagi tadi saya tak buat video pagi. Cumanya saya tetap nak buat video juga. Tetap nak bercakap juga. Sebab saya patikan yang memang double standard dan juga kerajaan madani ini tidak boleh dipisahkan sama sekali tahu. Sekarang saya nak menyentuh tentang kenyataan yang telah dibuat oleh Hanayo menerusi satu ya kenyataan yang telah dibuat dekat uh, media berkenaan dengan satu posting lama yang telah dibangkitkan oleh netizen berhubung dengan isu kerakyatan. Masa mula-mula cerita berkenaan dengan pemain-pemain naturalisasi kita keluar, kan? Netizen telah membangkitkan satu posting lama oleh Hanayo. Masa tu Hanayo telah bertindak mengkritik pemberian kerakyatan secara naturalisasi kepada pemain Seri Pahang pada ketika itu iaitu saudara Lee Tuck. Di mana Lee Tuck ini dia bukan orang Malaysia of course lah kan. Dia lahir dekat England dekat Huddersfield. And then, dia pun tak ada datuk dan nenek yang lahir kat sini. Tak ada mak atau bapa lahir kat sini. Tak ada... Dia pun bukan lahir kat sini sebagainya kan. Tetapi, dia dah main dekat Sipahang lama. Lama gila masa tu. Jadi, secara dasarnya, Malaysia telah menganugerahkan kerakyatan buat beliau atas uh, tiket naturalisasi. Dan selepas itu, Litak pun mewakili negeri kita dalam skuad buat sepak, kan? Dan masa itu, Hanayu bising. Hanayu marah. Hanayu kata, takkan kita senang-senang nak beri kerakyatan semata-mata kerana dia main bola ke sebagainya. Kira macam, dia mengkritiklah. Dia mengkritik tindakan untuk memberikan kerakyatan kepada Litak sebab kata dia macam tak bagus. Banyak lagi player lama, player kita yang memang sedia ada, player-player tempatan yang terlepas peluang dan macam-macam lagi lah. Kira memang dia tak setuju langsung, tuan-tuan dan sekalian. Back in mind, posting ini kalau tak salah saya pada sekitar tahun 2020 macam tu lebih kurang. Dalam beberapa tahun lepas dia tak lama pun sebenarnya kan. Sebab ya, Litak pun masa tu dah wakil negara kita. Masa tu pun lepas COVID sebagainya kan. So, masa tu dia telah keluarkan kenyataan lebih kurang dalam 5-4 tahun lepas lah macam tu lebih kurang. Tetapi itulah, bila skandal berkenaan dengan pemerwarisan ini muncul, skandal yang tengah bergegarkan negara pada ketika ini kan, kita tak begitu mendengar sangat kenyataan dari Hanayu mengkritik tentang perkara ini. Mula-mula dia just keluarkan kenyataan, FAM kena berikan penjelasan kepada peminat kerana peminat sekarang ini tengah berasa kecewa dan juga sakit hati serta, ialah, macam marahlah kan dengan semua benda yang terjadi. Dan kemudiannya, Hanahyo juga telah mengeluarkan kenyataan. Beliau telah memuji Menteri Dalam Negeri iaitu Saifuddin Nasution Ismail. Konon-kononnya, Kodak Saifuddin sajalah Menteri Dalam Negeri yang telah menunjukkan belas esan yang begitu luar biasa. Sehingga membolehkan 49,000 kalau saya, saya saya, permohonan untuk menjadi warga negara telah diluluskan dalam tempoh kebelakangan Kerajaan Madani menjadi kerajaan ini, tuan-tuan dan -tuan sekalian. Which is ramai kot, 49,000 kan? Kena agak-agak lah. Sedangkan rakyat Malaysia sedia ada pun tak terjaga, ni nak tambah lagi kerakyatan kan? Tapi, of course netizen pun katalah, ah, engkau ni dah berstandard lah masalahnya Hanayo. Dulu kau cukup marah bila kita bagi kerakyatan dekat Liktap. Tapi bila tujuh orang pemain Malaysia yang warisan ini tiba-tiba meletup kisah dia, engkau tak kata apa-apa pula. Kau diam macam tu kan? Saya kata FAM kena bagi penjelasan lah itu ini kerana benda ini macam mengecewakan peminat bola sepak Malaysia dan macam-macam lagi. Tengok-tengok Hanayo telah melakukan satu kenyataan Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia kata dulu-dululah lain-lainlah. Keadaan dah berubah. Dia kata, memang saya tahu ada netizen yang telah membuka kembali kisah lama, posting lama saya itu kerana, lah sebab-sebab politik dan sebagainya lah kan. Sedangkan keadaan dulu dengan keadaan sekarang adalah berbeza. Suasana ni berbeza. Situasinya berbeza. So apa yang saya cakap dahulu tu dah terlalu guna pakai untuk situasi sekarang. Itu antara kata-kata Hanayo seperti mana yang telah dikutip oleh media termasuklah oleh New Straits Times ini, Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan kalau anda tanya saya lah sebenarnya, bagi saya Hanayo ini hipokrit lah. Sangat sangat hipokrit. Dan ini bukan kali pertama dia hipokrit tau. Kita masih ingat lagi, Hanayo ini jugalah orang yang sama yang telah mengatakan bahawa jawatan Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan tidak boleh dipegang oleh orang yang sama. Dia siap buat video lagi. Masa tu dia tanya Najib kan. Dia kata jawatan Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan tidak boleh dipegang oleh orang yang sama. Itu kata Hanayu. Tetapi sekarang apa jadi? Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri dan juga menjadi Menteri Kewangan. Dia tak kata apa pun masalahnya. Diam je ya kan. Kita nak asak juga dengan Hanayu. Apa kau nak cakap berkenaan dengan Anwar Ibrahim menjadi uh, Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan ini? Macam tak ada apa-apa komen pun kan? Ke sama juga, oh dulu situasi lain. Dulu Najib tu sakau. Sekarang ni Anwar tak sakau. Iyakah? Hai, lebih macam betul kau ni ya. Sekarang isunya bukan masalah sakau. Isunya masalahnya ialah berkenaan dengan seseorang itu diberikan kuasa secara mutlak bila kau jadi Perdana Menteri dan juga menjadi Menteri Kewangan pada masa yang sama, memang kau pegang hold the power. Memang kau pegang habis kuasa dekat Malaysia ini masalahnya. Sebab selepas Perdana Menteri, orang yang paling berkuasa dekat Malaysia ialah Menteri Kewangan, bukan Timbalan Perdana Menteri. Nampak dekat situ. Tapi itulah. Bila kena dekat Anwar, dia diam macam tu je kan. Tak cakap apa-apa, buat tak gerti dan sebagainya. Macam seolah-olah macam benda tu dihalalkan pula di bawah madani ini, tuan-tuan dan puan sekalian. Dulu lain, sekarang lain. Luar biasa betul. Tetapi banyak lagi lah sebenarnya geng-geng madani ini yang jenis cakap dulu lain, sekarang lain kan. Contoh terbaik Datuk Anwar lah pada ketika zaman dia jadi apa-apa pembangkang dahulu ho kata nak tangkap Azam Baki mereka kata kita nak turunkan Azam Baki kita tak nak lagi lantik Azam Baki sebagainya sekarang ini dah tiga kali Azam Baki itu diberikan kontrak tambahan nak cakap pasal minyak nanti sekarang geng-geng anak papa kata eh papa beri bukan ke Anwar turunkan minyak 6 sen Padahal dulu jangan dia marah masa Najib, brand oil harga $110 lebih macam tu. Tapi Najib zaman tu minyak RON95 tinggal 80 sen. Sekarang ini brand oil harga 67 68 dolar macam tu. Tapi harga minyak petrol RON95 99 sen. which is lagi mahal. Tapi itulah kan kau cakap nak beli lebih karang, ada apa-apa, dia tu kujak pula kan, dia memang marah, marah pula. Sama lah dulu macam contohnya kan no ano, anu di lah itu ini sebagainya bla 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 tengok tengok. Hmm, mm, mm, mm. Cuma mulut baik punya betul tak tuan-tuan dan Banyaklah sebenarnya kalau saya nak gorik baliklah segala benda berkenaan dengan cakap tak super bikin oleh madani ini dulu cakap lain sekarang cakap lain bahkan dia buat benda yang berlawanan dengan apa bercakap dulu kan memang banyaklah sebenarnya video ni akan jadi panjang jangan cerita lagi pasal PTPTN dulu masa Adam Adli jadi pembangkang jadi aktivis anak muda ho huh, berdemo tiap-tiap hari dekat dataran kan cakap kita masukkan PTPTN PTP PT pula apa semua sekarang bila dia jadi timbalan menteri sukan eh dia yang pula saya kata apa Oh, kita tidak boleh mudah-mudah untuk masukkan PTPTN. Memang sembang kari lah dia masalahnya. Tapi, tapi. Geng-geng wala cukai ni pula, mereka boleh benarkan benda itu terlepas. Tapi, bila Tuan Guru Haji Hadi punya ucapan, ketika berucap, ketika berceramah pada tahun 1981, pasal amanat Haji Hadi itu kan, mereka mainkan benda itu sampai lah ke sekarang dah tahun 2025, tidak pernah didiamkan. Mainkan benda yang sama. Padahal lagi lah tahun 81 dengan 2025, 44 tahun tau beza. Jauh gila. Zaman berubah gila dah. Semua dah berubah. Dulu tak ada internet, sekarang internet. Dulu tak ada telefon, sekarang telefon. Tapi dia orang tetap mainkan benda tu seolah-olahnya macam semalam baru cakap. Sama juga bila kita memutuskan hubungan DAP, kan kerana kita tahu DAP ni buat perangai, mereka akan bangkit balik. Oh, dulu bukan ke Tenggara Jadi yang petakan DAP, bla bla bla. Sama juga situasi dah berbeza. Masa kita putuskan hubungan dengan DAP, masa itu keadaan dah berbeza. DAP dah buat perangai. Tapi kenapa benda tu kau tak terima pula masalahnya? Kenapa kau tetap nak gunakan perkataan-perkataan lama yang memang dah tak relevan pada ketika itu, dijadikan sebagai hujah Tuhan tanpa pas? Konon-konon pas ni cakap tak suruh bikin dan sebagainya. Nampak? Eh, ha, entahlah. Itu yang kita kabar. Kadang-kadang puak-puak ni, dia ni ada masalah mental yang sangat-sangat teruk kot. Dia ni seri tadik tau masalahnya. Dia terencat sikit lah masalahnya kan. Dia... Hanya fikir yang, oh, puak aku saja boleh buat, puak lain tak boleh buat. Puak aku je boleh cakap yang bermuka-muka. Dulu cakap lain, sekarang cakap lain. Tapi kalau puak lain, oh, mereka akan ulang ayat tu sampai kiamat, tuan-tuan dan bos Tetapi saya faham. Mereka ni sebenarnya, baik wala cukai, baik menteri dan sebagainya, mereka sebenarnya malu. Mereka malu sebab masa mereka membangkang dahulu, mereka ini sembang memang, oh, huh, tak ingat dunia. Babi pun kalah kau sembang kan? Tapi sekarang ini, bila mereka diuji dengan kuasa kat tangan mereka, itu yang dia kabut tu. Bila iklan kabut, mereka gagal dalam cubaan mereka untuk pegang kuasa sebagainya. Maka mereka pun mencipta segala alasan untuk membenarkan benda-benda bodoh yang mereka buat. Contohnya macam dulu kata, oh kita tak nak lantikan politik. Sekarang malam lambat lantikan politik. Bahkan ada yang tengah disiasat kes rasuah pun ada lantikan politik dan sebagainya. Eh, entahlah. Tapi sekarang ini saya tak nak cakap banyaklah tuan-tuan sekalian. Anda ada mata, anda ada akal, anda ada panca indera, anda dapat lihat sendiri betapa hipokritnya puak-puak ini. Dan soalan saya kepada rakyat Malaysia yang waras akal fikirannya seperti mana kebanyakan di luar sana. Adakah anda masih lagi mahu bersama-sama dengan puak yang cakap tak super bikin ini dan lebih teruk lagi mempertahankan cakap tak super bikin itu? Tepuk dada, tanya iman kita. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Kita ulang. Kalau Najib tak turunkan harga barang. তুরন কে নজর